Hello, beautiful people. Ngasi video sekarang menam sino ay gianta dere. Video nam ningai laitre. Habdi topik to laitre haba sem ningai. Sino upai laitre ngasi di semai na. Mukpam, semai mukpam, semai mukpam. Lu jau ka ba ni kano. Lotro. Semai mukpam. Ah. Ayah, sidep ka ba laitre he. Sidep yang mo lau ka ba laitre. Semai na. Mu kat rom na namo. Tu. Oh, sila. Sendre da? Sendre ba. Sendre. Kau itu exercise tau ni lo. Exercise tau dia ada asyik asyik tongkang mana udah jenama mo. Maya mabah ni siapa siapa nung sinari bni. Yang biu mo saya suma nari bni. Tau ni bni lah si yang om da. Sak sing si yang om. Mau si sports nungai, buat ciri ni mau pump nungai, mau pump apa sebab? Kau pahu biar engkau sih sih buah. Engkau sih je nungai buat, kau sih pahu terada. Nui saya ke? Kau tu sih nungai buat. Kau nak? Kau nak susu foto kan? Nampi nuri sih dia. Foto nampi orang ni ada video yang nampi le. Kau nak lagi? Nampi nampi foto sih nampi. Nui lihat sabi sih sungai kere, picture picture. Kang nampi roll lah mau yami buat. Sidro, kau bi tanah sidro. Oh, sidro, tanah sidro. Tanah aku sidro. Som dah ikut imai biar berlayar. Tem. Hai, kita tahu sih leh masak sih kau. Sini pingin sport tree. Kau ini sport tree. Luar udah kiri je. Oh. Kiri langgan. Ika. Ika. Ada.